bertemu lagi dalam episod Kuliah Sekejap. Baru-baru ini, ahli Parlimen MUA yang Muhammad Syed Saddiq telah melakukan larian sejauh 200km. Dari MUA ke Parlimen Malaysia sebagai tanda protes beliau terhadap kerajaan tak menyalurkan peruntukan kepada ahli Parlimen Pemakam. So, apa isu dia sebenarnya? Isu penyaluran peruntukan kepada ahli Parlimen Pemakam ni bukan sesuatu yang baru. Pembangkang hari ini bercakap tentang perkara ini Pembangkang dulu yang sekarang jadi kerajaan pun pernah bercakap perkara yang sama. Jadi, apa sebenarnya peruntukan ahli parlimen ini? Berapa banyak jumlah ni? Dan digunakan untuk apa sebenarnya? Baik, sebelum kita bercakap panjang mengenai peruntukan ahli parlimen ini, perlu dijelaskan bahawa buat masa ini, tiada peraturan atau undang-undang yang mewajibkan kerajaan untuk menyediakan apa-apa peruntukan kepada mana-mana ahli parlimen, baik kepada yang menyokong kerajaan ataupun kepada pembangkang. Peruntukan Ahli Parlimen yang sering dicanang-canangkan ini merupakan satu peruntukan khas yang disalurkan secara terus kepada Pusat Khidmat Ahli Parlimen. Ini berbeza dengan apa-apa peruntukan yang diumumkan oleh kerajaan dalam pembentangan belanjawan tahunan bagi program atau projek yang dirancang kerajaan. Secara amalannya, daripada kerajaan terdahulu sehingga kepada kerajaan hari ini, Wang yang disalurkan ini datangnya daripada peruntukan khas Perdana Menteri untuk kawasan parlimen dan hanya boleh diluluskan oleh Perdana Menteri. Bagi meluluskan penggunaannya pula, penurunan kuasa telah diberikan kepada unit penyelarasan pelaksanaan ataupun ICU di Jabatan Perdana Menteri. Disebabkan tidak ada apa-apa undang-undang atau peraturan untuk mewajibkan keperluan untuk menyalurkan peruntukan kepada setiap kawasan parlimen Perdana Menteri pula mempunyai kuasa penuh untuk meluluskan penyaluran ini maka peruntukan khas ini telah menjadi senjata yang ampuh oleh kerajaan sesiapa pun yang jadi kerajaan Bagaimana peruntukan ini boleh menjadi senjata ampuh? Ia berlaku memandangkan PM boleh tentukan kawasan parlimen mana yang nak disalurkan peruntukan ini Kebiasaannya hanya kawasan parlimen dikuasai oleh parti kerajaan yang akan terima peruntukan ini Walau bagaimanapun, semasa pentadbiran Datuk Seri Ismail Sabri, satu perjanjian persefahaman bagi kestabilan politik telah ditandatangani yang menyaksikan ahli parlimen pembangkang pada waktu itu pun turut menerima peruntukan ini. Jadi, bagaimana peruntukan ini dibelanjakan? Peruntukan khas ini dibelanjakan bagi tujuan-tujuan khusus dan tertentu seperti mana yang ditentukan menerusi garis panduan yang dikeluarkan oleh pihak ICU JPN. Antara tujuan tersebut adalah bagi pengoperasian dan pengurusan pusat khidmat melibatkan bayaran sewa, ubah suai dan naik taraf pejabat, elawan pembantu, pembelian peralatan dan pembayaran utiliti. Selain itu, peruntukan khas ini turut akan digunakan bagi tujuan bantuan kebajikan kepada rakyat di kawasan seperti pemberian sumbangan kepada mangsa bencana, bantuan kewangan, atau peralatan kepada orang sakit dan penghidap penyakit, pemberian kepada golongan warga emas dan orang kurang upaya, serta bantuan kepada orang miskin dan daif. Peruntukan ini juga boleh disumbangkan kepada persatuan masyarakat atau badan bukan kerajaan NGO untuk pelaksanaan program kemasyarakatan di kawasan Parlimen. Peruntukan kepada ahli Parlimen ini juga turut disalurkan bagi pelaksanaan projek-projek fizikal berkepentingan seperti membina, menyelenggara dan menaik taraf kemudahan dan infrastruktur asas dan kecil seperti pembinaan parit, longkang, jeti, cerun, jambatan, tetian bas, laluan pejalan kaki, tandas awam, gelanggang sukan, padang rekreasi Peruntukan ini juga boleh digunakan bagi tujuan membina infrastruktur kecil di fasiliti kerajaan sekolah, hospital, klinik, balai bomba, balai polis dan kem tentera. Walaupun itu fasiliti kerajaan tapi peruntukan parlimen ni dia tambah untuk bantu benda-benda kecil seperti itu. Ia juga boleh digunakan bagi tujuan sumbangan secara geran kepada masjid, surau serta rumah-rumah ibadat bukan Islam. Bagi tujuan ubah suai dan taraf pembelian peralatan seperti penyaman udara, alat siaraya, kapet, kemah, perabot Persoalan paling utama dan yang paling penting, berapa jumlah peruntukan yang diterima ini? Tiada undang-undang yang tetap bermakna tiada juga jumlah yang tetap. Namun anggaran yang diterima oleh setiap ahli parlimen penyokong kerajaan adalah antara 2 juta ringgit sehingga 2.5 juta ringgit setiap tahun dan memandangkan PM mempunyai kuasa penuh, anggaran ini tidak termasuk apa-apa jumlah tambahan yang diluluskan oleh PM sekiranya menerima apa-apa permohonan tambahan daripada mana-mana ahli parlimen. Jadi dakwaan ahli parlimen Muah bahawa setiap ahli parlimen yang menyokong kerajaan menerima peruntukan berjumlah puluhan juta bagi satu penggal parlimen mempunyai asasnya. Tambahan pula, beliau juga sebelum ini pernah menjadi ahli parlimen penyokong kerajaan. Dengan jumlah yang besar dengan tujuan penggunaan pelbagai, ada anjal maka tidak hairanlah peruntukan khas ini mampu menjadi senjata anjal kepada kerajaan untuk mengekalkan sokongan di kawasan-kawasan parlimen yang dikuasai dan tidak hairan juga apabila ahli parlimen pembangkang tak puas hati dengan layanan yang diberikan memandangkan peruntukan ini akan memberi kelebihan besar kepada mana-mana ahli parlimen yang menyokong parti kerajaan bergerak ke hadapan diharapkan satu undang-undang atau peraturan boleh diwujudkan agar layanan sama rata diberikan kepada setiap ahli parlimen tanpa kira blok kerajaan maupun pembangkang tanpa kira siapa jadi PM pada satu-satu ketika. Diharapkan episod kuliah sekejap kali ini memberikan pemahaman mengapakah isu peruntukan kepada ahli parlimen ini sering menjadi topik hangat. Kita berjumpa lagi di episod akan datang.